seorang warga Indonesia maut disambar petir ketika berteduh di bawah pokok berikutan hujan lebat di ladang sawit di Felda Jengke-14 Maran Pahang semalam. Dalam kenyataannya, Ketua Polis Daerah Maran Deputy Superintendent Muhammad Zamri Muhammad Zabir memaklumkan kejadian dilapor kira-kira jam 1.30 tengah hari semalam ketika buruh terbabit bersama seorang rakannya sedang bekerja di ladang sawit terbabit. Katanya mangsa dikenali Kamarudin, 40 tahun, berasal dari Lombok, Indonesia, dilapor berteduh di bawah pokok rambai manakala rakan mangsa berlindung di bawah pokok sawit berikutan hujan lebat. Ketika kejadian, rakan mangsa mendakwa terdengar bunyi guruh kuat dan cahaya petir terkena kepala mangsa. Akibat kejadian itu, mangsa terbaring dan tidak sedarkan diri di tepi pokok. Susulan kejadian itu, rakan mangsa membuat laporan polis di Balai Polis Bandar Jengke jam 5.39 petang semalam. 5 anggota polis kemudian ke lokasi kejadian dan menemui mayat buruh ladang terbabit dalam keadaan terbaring. Pemeriksaan ke atas tubuh badan mangsa mendapati tiada sebarang kesan lebam atau luka boleh dikaitkan dengan perbuatan khianat. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Jengke untuk bedah siasat.